Any volunteer not? 2个人, one girl and one boy. Who can help? 可以吗？William，来来，who are you？你叫什么名字努法拉欣，？Nur Farahin，很好。You will become好，one of the role. Okay，老师 need another one。Aiman and Mohan。Okay，can 老师 get one boy？One boy volunteer，快快。If not, 老师 call Irfan, Irfan and Nur Farahin. Okay, Irfan, you jadi Mohan. Aiman tu, you make a girl. Okay, Farahin, you start. Ready, go. Wan Ying, ni lao wo de jia. Okay, one word to improve. Lai. Lai. Okay, you explain. Lai wo de jia. Explain. Welcome you. Welcome You. you To my house. to my house. Okay. How second, Irfan? 谢谢. Ni de jia, Yuji Kirin. Oh, 老师kena tukar orang. You know why? Suara tak cukup kuat. Your mic ke whatever. I don't know what's the problem. Like that, the recording will be students. I mean, you all come here. Can I get another boy, Muhammad? Muhammad, like louder. 谢谢，你的家有几个人？很好，OK，来，explain，thank you。Thank you. OK，guna Malay，guna Malay，rumah awak。Terima kasih. Ah，Rumah awak ada berapa orang? 很好，continue，Farahin。我的家有6个人。好，explain。Rumah saya ada 6 orang。很好，来，Muhammad。你的家有什么人？很好，Rumah awak ada siapa？很好。我的家有爸爸妈妈、一个哥哥、2个姐姐和我。Okay, your 你呢？格 improve. Okay 啊，个 okay. ke The rest okay. 好，explain. Rumah saya. rumah saya ada ayah, mak, seorang abang. Dua orang, dua orang kakak. 2 orang kakak dan saya, awak pula. Hen hao. Okay. Water cha ye yo liu keren. Okay, ye yo tak boleh pause in between. Kena sekali. Ye. Okay. Okay, Ye. explain. Rumah saya juga ada 6 orang. Hen hao. Okay, xia lai. 你的家有什么人？很好。Rumah awak ada siapa? Yes，什么人 actually represents 什么？好的。我的家有爸爸妈妈、一个弟弟、两个妹妹和我。Okay，Muhammad, you can improve on your 家。家就 sedikit ringan lagi，then will be perfect。我的家，家，我的家。家 2 seconds 家。OK，好，explain rumah saya。Rumah saya ada bapa, emak, seorang adik lelaki, 2 orang adik perempuan dan saya. Yeah，老师 would like you two to continue for the next dialogue because you read well。OK。Now, because of time problem, actually. Okay, so let them continue. Okay, 绘画二, focus adalah 你几岁了？Awak sudah umur berapa tahun? Okay, ready, go. Now, Muhammad. Mohan. You become Muhammad also. Bo. Okay. 伯母，您好，我叫 Mohan。好的，explain. Makcik, salam sejahtera. Nama saya Mohan。很好。Okay, Farahin. Mohan, ni hao, ni jin nian, ji sui le. Kena improve apa? You punya J tak boleh ada T. Kena T. Ini. Nian. Jin nian. Ni and N. Bukan ni and An. Ni and N. Nian. Nian.
今年 and C. J-I but the C-I. C. Okay. 今年几岁了? Yes. Explain. Awa. Hello, Mohan. Awa. Tahun ini. Tahun ini umur berapa? Sudah umur berapa? Sudah umur berapa? Okay, 好, 下来, Mohan. 我20岁了. 我 等一下, 了, jangan 了, jangan 了, dia bring down, 了, 了. 了, yes. Okay. Continue, 我. 我 2001年 出生. 年, 你 and N, 叫做 年. Okay, 年. 出生. 出生. Ah, 很好. Okay, 来, explain. Saya sudah berumur 20 tahun. Okay. Saya lahir tahun 2001. 很好. Okay, next. Okay. 你学学什么? Okay. Awak ialah? Awak ialah? Belajar ke? Belajar ke? 好, Mohan. 是的，我是Aiman的同学。同学。同学。同学。 好, explain. Yeah. Ya, saya ialah rakan sekelas Aiman. Okay, continue. 你有女朋友吗? 女，你有女朋友吗? 你有女朋友吗? 妈，都ringan，妈，妈。妈。 Okay, explain. Awak sudah ada girlfriend ke? No. Awak ada girlfriend ke? Teman wanita ke? Teman wanita. Okay, 好, Mohan. 没有，我母 Aiman 有女朋友吗? Okay, a bit more fluent, 女朋友. Okay, practice later. You like? Okay. 有的。有的吗? Makcik, Aiman ada teman wanita kah? Ya, okey lah. Farahin? Yo, ta jauh Hana, ta hen piao liang. Hembus di ta, hembus di pi, please. Ta hen piao liang. Ta hen piao liang. Okay, explain. Ada. Dia ialah Hana. No, cannot say ialah. Dia nama Hana. Oh, dia panggil. Dia nama. Dia panggil Hana. Dia sangat cantik. 好的. Mohan? Aiman, terkeke, jehen, lema? H-U-N ialah huan. Huan. Jehuan. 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 Jehuan lema? Jehuan lema? Ma. Okay, 好. Ma. Okay. Aiman? Abang Aiman sudah berkahwin kah? Aiman punya abang. Oh, Aiman punya abang sudah berkahwin kah? Okay. Farahin? Hey, Menyo. Masih belum. Okay? How? Done already. All this part already, the translation for you to understand. Okay. 很好. 谢谢 Muhammad. 谢谢 Farahin. Did a very good job. Okay, everybody. 好, yeah, the way you answer 老师 is 不客气, right? Okay, 很好.